Jepang. Okey, kita dah sampai ke Gili Terawangan. Siap-siap nak turun bot ni. Jom. Terkejut saya. Oh, cantik. Yang kamu kamu apa saya? Sekarang saya orang main sailing, rupanya nelayan. Nelayan. Dari jauh nampak Gunung Agung. Avanza. Okey, hari ni saya nak pergi ke Gili Terawangan. Kita akan naik boat. Okay, jom follow kita. Kita tengok apa ada di Gili. Okey, kita dah sampai di jetty. Kita nak daftar. Apa nama syarikat kan? Pelabuhan Kecinan. Pelabuhan Kecinan. Adik. Jadi berapa? Satu deep only 2 meter. About duration time, everything on you. You want 30 minutes, 1 hour because we sell the private tour. Okay, nice. After you finish, you move to Gili Meno. In Gili Meno, for the first sport is named Menowall. Menowall is Meno home of turtle. It's very huge turtle. Again, about duration time because we sell the private tour. Everything is depends on you. You want 30 minutes, 1 hour. Okay. After we finish in the Menowall, we move to statue underwater. Maybe 3 until 4 meters. Yeah. Informator. If you cannot swim, we use the lala. Okay, kita dah dapat boat kita. No boat yang akan bawa kita tu. Fuh, boleh tahan juga size. Bukan cacar. Boat yang akan bawa kita. Cepat. Ayah. Ada. Lambat. Oh, sekali paku. Degah lah. Oi, berapa sisi enjin 200? Mama bom dia yang bawa kita je. Cikgu. Ingat enjin 30 ke? Cikgu dah habis ke? Okey. Terima kasih cikgu. Mau. Oh. Okey. Apa ni? Man Smith. Dengar doa ni. Tak sampai kan? Ini kan. Enjin 200 tu. Jangan dia tu pergi tengok. Kita tengoklah. Bangsal. Daripada Bangsal ni kita ke Gili. Pemandu pelancong kami. Baik. Berkawan zaman saya kecil-kecil dulu. Jumpa di Lombok. Sejarah Gili. Ini asal dia kalau di Malaysia dipanggil Pulau Gejok. Ini asal Gili. Himpunan orang-orang yang bersalah tempatkan di sini. Di Gili. Okey, kita gerak dulu. Ya, kita semakin hampir. Ada ombak hari ni. Dah nyampe. Ramainya manusia. Depan. Okey, kita dah sampai ke Gili Terawangan. Siap-siap nak turun bot ni. Jom. Naik. Halo, Mim, ya? Wah, kita dah sampai.
Gili Trawangan. Kita sewa bot kas charter, orang pakai feri tu di jetty, penuh orang dengan feri. Oh, dia tu dobi. Ambil peluang bergambar dulu rakan-rakan. Orang yang dengan feri tu ramai. Ha, ni feri. Selamat pagi. Sudah bang. Masuk habis panggilin. Ramai orang. Attention to all passengers on boarding at this time. Please proceed to the bathroom gate and have your boarding pass and hybrid tax paper ready. Thank you. Ini jumpa. Okay. Azman. Okay. Kuat. Oh, ibu. Basikal boleh disewa saya. Kita nak pergi ke hotel. Terkejut saya. Okay, let's see. Tak apa. Oh, belas kat belakang. Hey. Hello. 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 Ingat aku masuk lorong tu. Klinik. Sunrise Lumbung dah sampai. Selamat datang. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Thank you.
di kandang kuda. Azam semua muzik-muzik senyap. Wih, bagus lah. Azam je semua muzik senyap. On this side of the road. Kita solat dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai solat. Ada kuliah mana?